three strikes. Not bad. Black bass.
哦，不错，哦哦，不错。Yes, fish. Yeah. Three strikes. Oh, big. Oh, keen off. Ah. Makan pagi. Makan pagi. Pagi. Kecil. Yeah. Black bass makan pagi. Makan pagi.
Ya, besar. Oh, besar. Oh, kuku, kayu. Ya, mantap. Ya, mantap. Oh. Got it. Got it. Okay. Okay, mantap. Yeah. Besar. Besar. Sure. Mantap. Yes. Bye. Yeah, black bear. Yo, are you? Oh, oh. Go, boom. Kilo. Yes. Yeah. Okay. Put him back in the water. Yeah, mantap. Yeah, besar. Oh, besar. Yeah, okay. Yeah, besar. Yeah.
Jangan masuk. Kau besar. Ayo, jangan masuk. Kayu, kempu. Jangan masuk. Jangan masuk. Jangan masuk. Go. Jangan masuk. Yeah, mantap. Two strikes. Besar. Oh, kayu. Oh, miss. Oh. Tan. Buka tan. 3 kilo. Yes. Iya, besar.
Oh. Bandi. Nice one. Black bass. Mantap. Mantap. Anus. Makan ikan. Kas. New spot, new fish. Okay. Yeah. Yeah. Stick. Oh, stick. No, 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 no. Back. Oh, back. Okay. Oh. Back. Yeah. Okay. Oh. Wow. Good one. Yeah. Okay. Bendy. Oh. 7 kilo. 8 kilo. Yeah. Besar. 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 Yeah. Lima. Yeah. Mantap. No, no, no. Boat. Oh, caillou. Oh. Yeah. Yeah, okay. Okay, okay, okay. Bendy.
Yes. Fish, black bass, good. Besar. Besar. Yeah, oh. Besar. Yeah. Oh, oh. Besar. Besar. Yeah. Besar. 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 Woi, 10 kilo. 10 kilo. 10 kilo. Besar. Net, net, net. Oh, mantap. Mantap. Besar. Besar. Yeah. Oh. Kayu, kayu, kayu. Oh. Oh, kuat. Oh, good fight. Oh, besar. Oh. Tunggu, tunggu. Ya, ya, ya. Tunggu. Oh, besar. Besar. Oh. Oh. Yeah. Besar. Mayu sugi ini nak. Wow. Besar. Besar. 15 kilo. Oh. 15 kilo. Yes, 15 kilo. 15 kilo. Oh, oh, oh. Okay. Tunggu, tunggu. Okay. Okay. Mantap! Oh, 15 kilo! 15! 15 kilo! 15! 15! Yeah. Okay. Awas. Besar. Oh. 15. 15. Mantap. Big one. Okay, release. Put him back in the water. Ini, 我们把它放到那边去. Okay, okay. 东哥. Oh. Yeah. Yeah. 我们现在把它放回去. Put him. Oh, 东哥. Put him back in the water. Big boy. What? What a big boy. Big boy. Yeah. Okay. 把它放回去. Yeah. Oh. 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 Okay. 15 kilo black bass. 15 kilo. Mantap. Mantap. Yeah. Yes.